Dan burung tak hidup pun boleh diatasi. 17 kali ganda serapan nutrien ke tubuh dengan lebih berkesan. Betul bang, penggunaan oral film ni dah lama dikaji. Bukan sahaja lebih efektif, tapi result penggunaan pun hanya dalam 17 saat. Zaman sekarang ni yang paling penting adalah produk kelakian ni bang. Ialah produk yang tak ada kesan sampingan. Dan kesan mestilah seawal yang boleh. Mediman ni bang, ada semua yang abang cari. Bukan saja masalah batin abang boleh selesai, tapi masalah kesihatan abang seperti kencing manis dan burung tak hidup pun boleh diatasi.